Tuan-tuan dan puan-puan, berkenaan dengan mempertahankan bangsa tentang Asabiyah. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di dalam Islam, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang sifat-sifat Asabiyah. Cuma kita perlu berikan satu takrifan yang jelas tentang Asabiyah supaya orang faham benda tu. Kita bimbang bila tak faham topi Asabiyah ni, bila kita bercakap soal, ni kita bangsa Melayu ni, apa ni hang Asabiyah dah berdosa dah, Nabi dah habaq larang laknat. Sabar. Tuan-tuan dan puan sekalian, Nabi bangsa Arab. Nabi bangsa Quraisy. Umar Al-Khattab, dia pernah cakap satu statement dan kenyataan. Apa kenyataan Umar Al-Khattab? Nahnu qaumun a'azzanallah bil Islam. Kami adalah kaum. Kaum apa? Kaum Arab. Yang Allah muliakan kami dengan Islam. Umar bangga dengan kaum dia. Nabi pernah sebut dalam hadis, al-a'immatu min Quraisy. Pemerintah dan khalifah-khalifah itu hendaklah datang daripada bangsa Quraisy. Adakah Nabi Asabiyah? Tak. Nabi bercakap soal hak. Bercakap soal hak. Dengan bercakap, kami bangsa Melayu, kami ambil hak bangsa Cina. Yang tu Asabiyah. Kami bangsa Melayu, kami nak ambil hak bangsa India. Hak bang orang asli. Kamilah, kami semua, hak kami semua ni. Itu Asabiyah. Berkelahi. Melayu berkelahi dengan India. Melayu berkelahi dengan Cina. Kita tak kira, tak boleh tengok siapa salah. Ini aku kira bangsa aku. Itu Asabiyah. Dalam Islam, al-adl, keadilan itu mendahului bangsa. Tuan-tuan, keadilan bahkan mendahului agama. Orang Islam buat zalim kepada orang bukan Islam, orang Islam kena hukum. Sekiranya orang bukan Islam itu merupakan orang kafir yang mu'ahadah, yang ada perjanjian dengan kita, dia ada hak duduk dalam negara kita. Tak boleh kita pergi duduk curi kedai dia apa semua. Bila pergi curi kedai dia, apa tu dia orang tangkap kita, kita kata, aku orang Melayu, bumi putera. Mana boleh lagu tu? Itu Asabiyah. Saya bawa hadis, hadis Nabi SAW. Berlaku peristiwa apabila dua orang lelaki, seorang daripada Ansar dan seorang daripada Muhajirin, yang mana disebut di dalam hadis itu, lelaki daripada Muhajirin ini, dia pukul punggung lelaki daripada Ansar. Dia pukul punggung. Arab ni kalau pukul punggung ni kira habis. Kita ni kepala. Hanya kami kepala tak boleh. Arab ni punggung tak boleh. Pukul punggung dia mengamuk. Bila dia pukul punggung lelaki ni, lelaki Ansar ni, orang Ansar ni menjerit, ya lal Ansar, weh geng-geng Ansar, dia ni pukul punggung aku. Jadi bila orang Muhajirin ni, lelaki ni, dia tengok kawan dipanggil geng dia, dia pun, ya lal Muhajirin, weh geng Muhajirin, mai tolong aku ni, dia pun nak pukul aku. Bila berlaku macam ni, mai dua kaum nak bergaduh. Bila mai macam ni, benda ni sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mai, Nabi tegur dia apa? Nabi kata apa? Abida'wal jahiliyah wa ana baina adhhurikum. Adakah kalian masih nak menyeru dengan seruan jahiliyah, yakni seruan Asabiyah, sedangkan aku masih ada di sisi kamu? Jadi kena tengok siapa salah. Jadi kalau kita memperjuangkan bangsa kita atas asas hak kita, itu bukan Asabiyah. Tapi kalau kita memperjuangkan bangsa kita dengan kita mengambil hak orang lain, menindas hak orang lain, itu adalah Asabiyah yang tercela dalam Islam. Itu kita kena faham. Supaya bila orang cakap bab Melayu, "Woi, jangan cakap Melayu, tak boleh, haram, Asabiyah." Itu salah, tuan-tuan. Kita bercakap soal hak. Kalau tengok Piagam Madinah, kalau orang salah faham, tuan-tuan, bab Asabiyah ni, kalau dia baca Piagam Madinah yang Nabi tulis, nescaya dia akan kata penuh dengan Asabiyah dalam Piagam Madinah. Pasal apa? Pasal Nabi cakap pasal bangsa-bangsa, kabilah-kabilah Yahudi. Bani Nazir, apa hak dia? Bani Qainuqa, apa hak dia? Bani Quraizah, apa hak dia? Satu-satu Nabi tulis setiap kabilah-kabilah dia. Adakah Nabi Asabiyah? Tak. Nabi nak bagi hak kepada yang berhak dan memiliki hak. Kita orang Melayu, kita ada hak kita. Kita orang Islam dalam negara ni, kita ada hak kita. Yang mana orang lain tak boleh ambil, yang mana orang lain tak boleh kacau. Hak kita beragama, hak kita menyebarkan agama. Hak tanah-tanah bumi putera kita, kita ada hak. Hak bidang pendidikan, kota-kota pendidikan, kita ada hak. Hak kota-kota perniagaan, kita ada hak. Hak tanah.
tampuk-tampuk kepimpinan, kita ada hak. Hak ni hampa jangan kacau. Demikian kita, kalau sekiranya kita pertahankan hak ini, itu bukan asabiah, itu mempertahankan hak. Tapi kalau sekiranya kita ambil hak orang lain, itu penindasan, itu adalah asabiah yang tercela dalam agama. Wallahu a'lam. Masih.